Yeah, that's okay. better. Ya, kebetulan ada siapa? Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini bersama lagi channel di YouTube saya, Charity Villa. Ya, hari ini kita masak yaitu bola daging ala-ala macam. Okay. Apa bahan-bahannya? Ala-ala bajet. Ah ya, ala-ala bajet. Nah, kita ada bajet. Kita buat ni. Kita buat bola daging cheese, okay? So tema kita Western bajet. Ya, yeah, Western bajet. So okay. Ni bu, apa kata nak apa bujang? Barang yang ada je lah kita sebat. Okay, apa dia punya bahan-bahan ya? Okay, kalau dah kata mula daging, dah kumpul-kumpul dah daging. Okay. Nah, kita utamakan kita punya bajet, kita gunakan daging burger. Burger, ya, daging burger dah beli. Ya. Ha, ada kuih lebih, kita beli daging kisar sikit. So, nampak dah ada kuih kaya pindah lagi. Ya. Then, barang kedua, cheese. Ha, cheese yang kita perlukan. Dan selain itu, cuma ada F1 je lah, tambahan garam, minyak, sos. Itulah. Okay. Jomlah kita buat. Jom. Yang pertama kita perlukan gaulkan daging ya. Gaul kalau boleh sampai sebati ya. Semua kena. Keras ni tak mahu lah. Okey, lepas tu kita guna serbuk apa? Serbuk cili eh? Dalam tengah-tengah gaul tu boleh tambahkan serbuk. Cukup rasa. Singgit je. Singgit je pun. Singgit tak boleh nak bayar. Bayar sini. Sedap tu bau dia. Okey, bau boleh tak boleh. Ya, kita tidak masuk. Okay, sampai cukup pedas, bolehlah kita letak cili yang sudah dipotong. Kalau dulu. Okey, ambil satu pinggan ni kan, kosong, bersih. Lepas tu, daging ni kita buat belah bola kan. Ya, dah jadi. Ya. Seterusnya, kita perlu letakkan cheese ni ke dalam ni. Caranya senang je. Kalau kita lepehkan dulu. Lepas kita masukkan cheese tu. Cheese ni. Sampai warna sikit. Lepas tu kita tutup je. Kalau boleh, make sure jangan cheese tu terkeluar lah. Tapi kita tak tahu lah kita masak tu terkeluar ke tak. Gelap. Lepas tu kita tutup lah. Tua. Banyak sangat tu. Baru juicy. Baru juicy ya, macam meleleh lah. Macam biasa. Denyek kan? Denyek kan? Tutup cheese. Kita lelah masak ni. Okay lah. Jangan panaskan minyak, make sure air tak ada ya. Air tak ada nanti. Tak jadi macam ni.
meatball untuk digoreng. Okey. Dah panas ke belum? Ah. Oh, panas. Oh. Masak tu. Kita dah masak pun korang rasa. Terang tu gambar aku. Kamera ni. Serba sedikit bubola cheese yang kita orang buat. Okey. Ni kita orang buat Tupperware banyak-banyak ni kan. Ni untuk balik pada Amal Jariah. So selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Okey. So itu saja pada ulama ulala cheese meleleh coy. Okey. Apa